Terima kasih Tuan Pengurusi. Saya terus masuk ke butiran 020100 Perancangan Ekonomi. Tahun lalu, pembangkang di Dewan Rakyat ini telah membuat tuduhan bahawa ringgit jatuh merudum dan ini fakta gagalnya ke kerajaan madani. Tetapi hari ini, fakta telah membuktikan sebaliknya bahawa ringgit Malaysia kini mengukuh ke paras kita RM4.20 berbanding US dollar. Paras tertinggi dalam tempoh hampir 2 tahun. Ini bukan kebetulan. Ini hasil keyakinan pelabur terhadap dasar kerajaan yang konsisten, penurunan dasar inflasi dan defisit fiskal yang semakin mengecil kepada 3.5% pada tahun 2026. Pengukuhan ringgit ini membuktikan bahawa dasar ekonomi Madani sedang menunjukkan hasil nyata. Sementara mata wang negara lain di rantau masih tertekan akibat ketidaktentuan global, Malaysia mampu mengekalkan kestabilan makroekonomi dan daya tarikan pelaburan langsung asing FDI dalam sektor bernilai tinggi seperti semikonduktor, aeroangkasa dan pusat data. Kepada pembangkang yang tahun lalu seperti Arau, saya masih ingat tahun lalu dia buat tuduhan bahawa ada bank yang keluarkan report bahawa nilai ringgit akan jatuh. Dan saya bangun masa itu, saya bangun saya tanya bank mana yang bagi report ringgit Malaysia akan do akan turun tapi dia tak dapat jawab. Jadi hari ini ringgit sendiri telah menjawab bagi pihak kerajaan bahawa ini satu kejayaan bagi kerajaan madani. Kampah, ya. Apa sikit. Mana? Ya sikit, boleh? Nah. boleh, boleh, boleh. Okay, uh, Okey, di bawah pemerintahan pembangkang khususnya parti PAS negeri seperti Kelantan dan Terengganu consistently menjadi negeri yang paling miskin di Malaysia. Apa pandangan Kapah? Saya tak ada pandangan. Mungkin nanti Bacok yang yang bahas dia boleh bagi jawapan. Lah. Saya masuk ke, ke dalam butiran 050000 dasar baru tentang peralihan hijau dan cukai karbon yang adil. Tuan Pengurusi, Kementerian telah memperkenalkan cukai karbon bermula tahun 2026 sebagai langkah penting menuju ekonomi hijau. Ini selari dengan komitmen Malaysia terhadap kelestarian global dan neutral karbon menjelang 2050. Namun, saya ingin tekankan Peralihan ini mesti bersifat adil dan inklusif dan bukan sahaja menguntungkan negeri-negeri maju dan syarikat-syarikat besar. Industri kecil dan sederhana, terutama di kawasan luar bandar Perak, di Kampar dan kawasan luar bandar lain, masih bergantung kepada teknologi lama dan tenaga berasaskan bahan api fosil. Jadi, saya nak tanya kepada Kementerian, apakah langkah Kementerian untuk membantu industri kecil menghadapi cabaran cukai karbon ini? Saya bagi cadangan, Kementerian boleh sediakan dana peralihan hijau wilayah. Satu skim pembiayaan khas bagi membantu industri kecil menaik taraf teknologi mereka dan melatih semula tenaga kerja tempatan ke dalam sektor hijau seperti tenaga boleh baru dan kita semula industri. Kita tidak boleh biarkan tenaga kecil B40 menjadi mangsa kepada peralihan hijau. Mereka mesti menjadi rakan kongsi dalam perubahan ini dan bukan satu korban dasar. Dan terakhir, 020000 Perancangan Pembangunan Nasional. Tuan Berunsi, kita tidak boleh leka. Dunia kini berdepan dengan ketidaktentuan baru. Potensi kelembapan global, penyusutan permintaan chip dan ketidaktentuan harga komoditi. Jadi saya ingin bertanya kepada pihak kementerian, apakah langkah penimbau dan simpanan kontingensi yang telah dirancang sekiranya berlaku kejatuhan permintaan semikonduktor atau kemerosotan harga minyak sawit dan petroleum. Kita tahu Malaysia sedang menuju ke ekonomi digital bernilai tinggi. Tetapi, struktur ekonomi mesti disandarkan kepada diversifikasi strategik. Saya menyokong cadangan supaya, supaya sebahagian hasil daripada pelaburan besar sektor semikonduktor dimasukkan ke dalam dana penstabilan industri strategik bagi menampung kejatuhan mendadak sektor ekspor utama apabila kitaran global beralih. Selain itu, saya juga cadangkan supaya pengukuhan dasar stok penimba makanan dan tenaga supaya kita tidak boleh terdedah kepada inflasi import sekiranya harga komoditi antarabangsa melonjak. Sekian saja perbahasan saya. Sekian terima kasih. Terima kasih Muhammad.